Hari ini kita masak sayur campur. Panaskan kuali. Letak sedikit minyak. Tumiskan bawang putih dan bawang besar. Masukkan carrot dan capsicum ataupun orang Melayu panggil lada benggala. Sedikit air. Dan sedikit sos tiram. Kubis. Kacau sampai masak. Garam jangan lupa. Dan lada putih. Last kali masukkan tomato. Gaul sikit-sikit sudah. Okey, siap. Okey, jom hidang. Sayur campur. Jom try buat, sedap tau.